Terlebih dahulu saya ingin ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan dan semoga bulan puasa akan dijalankan dengan berjaya dan beriman oleh kawan-kawan Islam. Kewei cingai de tong bao da jia zao san hao. Jin tian wo men zai Long Wei 做第三场，但是小弟是第一场除夕腊戏分类的活动。这项活动是非常重要的，如果要打造迈向一个清洁、绿化、安全而健康的槟城，如果我们要成为一个绿洲，我们一定要进行腊戏分类。为什么要做绿洲？要成为绿洲这样重要？如果我们要达到国际水准，一定要成为绿洲。要成为绿洲的话，就要有这个垃圾分类的习惯。其他国家、先进国家，他们的这个垃圾分类做得很好。尤其是你看，我们在循环率是全马鸡冠32%，全马的。在循环率只是10%，我们比全国循环率好3倍，32%。如果我们能够在2020年达到我们的目标，达到循环率40%，全国他们希望能够达到20%，我们是40%，我们就到西方国家、先进国家的水准。却是国际水准了。But asingan sisa dipunca amat penting untuk Pulau Pinang jadi sebuah negeri yang bersih, hijau, sihat dan selamat. Sekiranya kita nak jadi negeri bertaraf antarabangsa, kita mesti jadi negeri hijau. Dan kalau nak jadi negeri hijau, kita mesti ada tabiat buat pengasingan sisa dipunca. Ini akan menaikkan kadar kita semula kita. Sekarang Pulau Pinang ada kadar kita semula sebanyak 32%. Berbanding dengan perata kebangsaan, hanya 10% saja. Pulau Pinang 3 kali lebih baik daripada kebangsaan. Kebangsaan punya sasaran ialah 20% menjelang 2020. Kita punya sasaran adalah 40%. Sekiranya Pulau Pinang boleh capai kadar kita semula 40%, itu bermakna kita sudah capai taraf negara maju, taraf antarabangsa, taraf hijau. Itulah dia Pulau Pinang. Dan saya ingin ucapkan terima kasih kepada semua penduduk di sini. Kita pergi mana-mana tempat, sekolahkah, kampungkah, bandarkah, semua pun sini adalah rumah kos rendah. Tetapi saya percaya penduduk rumah kos rendah mau hidup dengan bersih dan hijau. Itulah sebab saya datang sini. Kerana saya yakin dengan sokongan anda, pasti Pulau Pinang boleh jadi bersih, Pulau Pinang boleh jadi hijau. Dan saya ucapkan tahniah dan syabas kepada Yang Berhormat Yusun Hin, kerana beliau memang rajin dalam perkara ini. Ini sudah kali ketiga beliau buat. Berikan satu tepukan kepada Yang Berhormat Yusun Hin. Kerajaan negeri tidak lupa bahawa kita mesti dapat sokongan daripada tuan-tuan puan-puan kalau nak jayakan program ini. Dan kita bukan hanya minta anda ubah hidup sedikit. Kalau sebelum ini kita buang 1 kali, sekarang kita asingkan. Lepas itu asingkan, ini boleh pun boleh bagi kasih jual loh. Kerana ada banyak nak buat dia kita semula, boleh tukar jadi wang. Sampah boleh jadi emas. Boleh tak? Kalau nak buktikan sampah boleh jadi emas, kita buat pengasingan sisa di punca, kita boleh buktikan. Lasi kei bian chen jing ma, e bian o kim mo. E do. Solo tu ai pun. U bu de u dang chun, u chun de u dang tan na. 对不对？所以希望大家如果爱家可以请客的健康，
Eh, saya kau orang tu jadi pun boh. Pun curai. Eh, saya boh. Terima kasih atas ini. Untuk penduduk dekat rumah kos rendah dan kos rendah, saya rasa semua tahu bahawa tahun ini kerajaan negeri nak bantu anda semua. Kita telah kecualikan pembayaran cukai pintu. Ada tak? Ada tak? Hey, semua ada bayar cukai pintu ah? Ilang wu heng mengpai sui wah. Wu heng ah? Wu ingkai heng ma. Orang kini kong mian heng ma. Wu wah? Wu heng bu heng? Wu heng ah? Bu calling ah wu heng mengpai sui leh. Cukai pintu leh. Citao si, this, 这个什么年价物啊? 42千, 不需要还吗? 有吗? 如果还的话就要退回了咯 check 一下 我叫杨振兴check一下 去年我们公布我们说今年不用还 那些年价物跟中年价物不用还门牌税 如果是有还的话 你拿你的门牌税的单看一下 如果有还的话 我们就要退钱了咯 你们一个月, 你们一年还几多钱啊? 还几多? 60块啊? 60块啊? 一年还是半年? 一年60, 半年30 你还了啊? 有还耶? 他没有讲说那边是够送没有啊? 啊? 这个是去年小弟在预算案宣布了 全整个滨州不是单单叶城罢了，所以我看我们要去check一下。如果有还的话，我就叫市议会啊，要退还钱给大家了。如果是没有还的话，就是对了了啊，因为我们要照顾我们的那些比较贫穷的居民，我们做豁免。那些没有住在中年家屋的就需要还。 住在中年家屋的不就不需要还，所以我们的 JKKK 可以帮我们借一下吗？好不好？借了过后，我看 Joseph 会借，五行哦。哦，有人告诉我没有还啊，这样我就乱了咯。哦，哦，没有还啊，哦，在那当年安达苏达巴亚就盖病毒了，啊，打牌啊。 Tapi betul lah. Boleh tuan cian lah. Oh, dia kata, tidak lah, tuan cian lah, semua carry forward lah. Kerana tahun depan, mungkin kita juga akan huamian lah. Betul tak? Semua carry forward lah. Jika tahun depan huamian, kita akan di sana, kita akan berapa lama? Betul tak? Jadi, jika yang sudah huamian, tahun depan huamian, tidak boleh huamian, kenapa anda akan huamian? 不要紧，如果还了，退还钱给你们，好不好？啊，saya akan minta UMB check. Kalau sudah bayar, kerana semua rumah kos rendah kita cakap tak perlu bayar. Tapi mungkin ada setengah orang dia bayar advance, dia ada wang sikit lah, dia bayar advance. Kalau dia bayar lebih awal, kita akan minta MBBB untuk pulangkan wang balik. Kerana untuk rumah kos rendah, kerajaan negeri sudah umum bajet lepas, tahun lepas. Tahun ini tak perlu bayar satu sen pun cukai pintu untuk rumah kos rendah dan rumah kos sederhana. Ini bantu sama anda. So kerajaan negeri bantu sama anda. Saya minta anda semua bantu balik dengan laksanakan pengasingan sisa di Punca. Boleh tak? Boleh tak? Kalau kita boleh berjaya, kita boleh jimatkan banyak wang. MBBB dan MBSB satu tahun untuk buat pembersihan dan juga uruskan sampah sarap. 200 juta ringgit mereka belanja. 200 juta ringgit banyak. Kalau kita boleh kurangkan 400 sudah cukup. Kita boleh jimat 2.5 juta ringgit. Ha, itu adalah kesan yang begitu besar. Hanya 4% kita boleh jimat 2.5%. So itulah sebabnya saya harap anda bantu kerajaan negeri, kerana kalau kita berjaya maka Pulau Pinang akan jadi, sekarang sudah nombor satu, kita akan jadi nombor satu di Malaysia untuk berjaya pengasingan sisa di Punca
juga jadi nombor satu negeri hijau. Kita memang sudah hijau. You tengok bukit-bukit kita pun hijau. You tengok pokok-pokok pun ada. Saya hari ini saya jalan jalan Masjid Negeri, jalan Scotland. Ada orang tanya sama saya, itu pokok sudah tebang tak? Saya cakap tak ada pokok, tak ada tebang, hanya 16 pohon pokok kita pindah saja. Mana ada tebang? Oh ya, itu surat khabar. Dia cakap semua pokok kena tebang. Mengapa? Kerana buat jalan. Ha, itulah dia. Ini surat khabar kadang-kadang pun jahat juga. Dia lapor tak betul. Pergilah tengok jalan Masjid Negeri. Pergilah tengok jalan Scotland Road. Pokok ada tak? Ada tak? Ha, anda boleh jadi bukti ini semua tipu punya. Pokok masih ada. Kita hanya alihkan, pindah 16 pohon pokok. Tanam semula. Mana ada semua pokok tebang? Kita buat jalan, bukan buat wang. Tak ada salah. Dan ini bukti Pulau Pinang masih hijau. Kita pindah 16 pohon pokok. Tapi tahukah tuan-tuan puan-puan, sejak 2008 Kerajaan Negeri tanam berapa pohon pokok? Kita tanam 271,000 pohon pokok baru.我们为了做路要把路扩大，你们要不要？你们要不要政府做路扩大路？要不要？要不要？不要顺畅嘛，对不对？而且要扩大路，我们移掉石榴棵树，不是百年的树啊，乱讲的，不是百年，五十年罢了，五十年的树，有可能也没有到五十年啊，五十岁的树，不是百年树啊，是五十年。 我们知道百年的树不能够砍，百年，要是十年树木百年树人嘛，对不对？所以如果是百年的树就要像人了，所以我们把它移掉，移掉就过后再放种，可以活的，没有把它砍到完。石榴科，哇，好像槟城已经没有树了喽。报纸刊登到，哇，好像我们所有的树砍到完了，一棵也没有啊，哇。 恐怖啊！你知道咯，这些国政媒体怎么样乱写，乱讲了，骗讲骗话一流的。我要问你们，滨州还有没有树？有，移掉16棵，而且从2018年到今天，很多人不知道，滨州政府在种新树，新棵树种几多棵？271,000棵新树啊！ 271,000棵新树，移掉16树，哇，好像是天要跌下来这样哦。所以根本没有的比小巫见大巫啊，可是他们可以吵到好像滨州没有树了喽。你也看到滨州还是有树，所以在这方面，我们希望虽然我们在做这个垃圾分类的运动，我们希望大家能够支持，可以吗？因为我们只是。 啊，有时候宣传不足够，就要靠这样这些活动，让大家口传跟我们宣传好不好？如果我们能够成功的话，这个也是帮到我们的自己，这个帮到我们的下一代，这个是为了我们的孩子能够活在一个绿洲，就是滨州。所以，啊，我要感谢大家出席我们今天早上的简单的机会。 So saya harap bahawa kita boleh sokong pengasingan sisa di punca. Kalau kita dapat berjaya, itu bermakna kita berjaya pastikan Pulau Pinang jadi hijau, Pulau Pinang jadi bersih. Sekian, terima kasih.